Akta Pengurangan Inflasi Amerika Syarikat atau IRA dan Perjanjian Hijau EU serta Mekanisme Penyesuaian Sempadan Karbon CBAM menjadi salah satu topik hangat di Persidangan Energi Asia di Kuala Lumpur. Walaupun IRA dan juga CBAM merupakan polisi untuk pasaran domestik, ia tetap memberi kesan kepada industri tenaga di rantau Asia. Di sebalik cabaran perdagangan, pelaburan dan pilihan dekarbonisasi, IRA dan CBAM mendorong peralihan kepada tenaga boleh diperbaharui dan teknologi bersih di rantau Asia. Peralihan ini penting bagi menangani kesan perubahan iklim akibat pemanasan global. IRA dan CBAM membuka peluang kepada pemain industri di Asia untuk mempelbagaikan sumber tenaga sekaligus menarik pelaburan asing. Fokus EU terhadap inisiatif hijau pula menggalakkan kerjasama dan pelaburan yang lebih tinggi dalam projek tenaga boleh diperbaharui di Asia. Namun, IRA dan CBAM mungkin memerlukan penyesuaian dalam rantaian bekalan dan memberi impak kepada daya saing industri di Asia. Impak sebenar ke atas negara Asia bergantung kepada butiran khusus dasar-dasar itu, pelaksanaan dan reaksi kerajaan serta industri-industri di rantau ini. Perkara yang paling mencabar dalam dasar IRA terhadap negara-negara Asia adalah tarif atau sekatan perdagangan yang boleh memberi kesan buruk terhadap ekspor negara Asia ke Amerika Syarikat. Ini kerana kebanyakan negara Asia sangat bergantung pada ekspor untuk mengekalkan pertumbuhan ekonomi mereka. Justeru sebarang sekatan perdagangan boleh memberi impak kepada ekonomi mereka. Sebelum ini, rantau Asia mencadangkan pengecualian daripada polisi tersebut, penetapan harga karbon yang lebih rendah selain mekanisme alternatif untuk memastikan persaingan yang saksama dalam perdagangan global. Apapun impak sebenar polisi IRA dan CBAM kepada negara di Asia bergantung kepada dinamik geopolitik, dasar domestik, pertimbangan ekonomi dan landscape iklim global yang sedang berkembang. Objektif IRA dan CBAM adalah untuk mencapai objektif tenaga dan iklim yang dipersetujui dalam Perjanjian Paris pada 2015.